Husni Mujidi bin Abdul Rahim. Saya berumur 12 tahun. Tahun 6 kreatif dari sekolah SKL KTP Lepah Hilir 2. Hari ini, saya akan membuat eksperimen yang melibatkan aplikasi sains dalam kehidupan seharian. Tajuk eksperimen saya ialah perubahan keadaan diri. Saya akan membuat aiskrim pada hari ini. Bahan-bahan yang diperlukan ialah plastik aiskrim, minuman, garam, bekas dan juga ketulan ais. Mula-mula, masukkan minuman ke dalam plastik aiskrim. Ikatkan plastik aiskrim. Masukkan ke dalam bekas. Masukkan ketulan ais ke dalam bekas. Taburkan garam. Tutup bekas dan goncangkan beberapa minit. Selepas beberapa minit, kita tengok hasilnya. Minuman tadi sudah menjadi beku. Isi garam dapat menurunkan takat beku ais supaya ais lambat menjadi cair. Terima kasih kerana menonton. Stay at home, duduk rumah, kerap basuh tangan. Dan semoga Malaysia bebas COVID-19.